sekarang kita kat dalam train. Kita nak pergi ke airport. Train nak masa setengah jam. Sekarang tinggal kita berempat je. Anis dia nak pergi Jerman dia naik Ryanair. Masalahnya dia naik bas, dan bas tak sampai lagi. This is the final boarding call for passengers. Ini kita dah isi barang passenger dah kita form untuk Spain. Tak nak cakap, nervous. Kita dah check-in, luggage kita semua dah dapat. Seat number apa semua dah dapat dah. Kita nak pergi Barcelona. So, luggage ngam ambil dua, 25 kilo, 25 kilo. Satu tu lebih kilo, satu kurang 3 kilo. So, okey lah. Seating arrangement, satu depan, satu belakang. Tapi still tak jauh sangat. So, okey, sekarang kita nak cari tempat. Nak tunggu kat mana, dan bye. Flight kita pukul 8.30, sekarang pukul 6.45. Kita tengah tunggu hot chocolate sebab dah harga sangat-sangat. The whole day rasa macam tak minum air. Walaupun minum sebenarnya masa lunch tadi. So kita nak masuk dalam flight. Efficient betul flight dia, cepat. Okay, biasa orang lain boarding 8.30, 8.10 baru panggil. Ni boarding 8.30, so cepat 5 dah panggil dah. Dia macam suruh ini pakai face mask sebab kalau tak pernah produce PCR untuk naik flight. Tak tanya orang tengah pakai sok apa tu. Dia memang tak pakai face mask pun weh. Dia ada sebelah macam tu je, what the heck gitu. Dekat Barcelona. Cepat gila border control dia. Dia tak cakap English, dia cakap bahasa dia. Aku pun angguk je. Lepas tu dia tak check pun vaccine cert. Dia tak check pun dia punya passenger locator form. So senang juga tau lah sebab flight malam ke apa. Welcome to Spain. Welcome to Spain ni meh. Untuk hari first, kita stay dekat hotel yang 2 kilo je daripada airport. Esok baru kita pindah pergi city center. Kita orang spend dekat dalam dia punya shuttle. Free shuttle from airport. So, dah sampai tengah malam kan. So, cari hotel ada free shuttle. So, senang lah sikit daripada nak kena ambil van ke apa benda ke. Hopefully, vanilla mode. Okay. Okay, vanilla. Bye-bye. Kita dah settle check-in. Bilik nama berapa entah. Orang kat sini memang style terlepas. Pasport ni suka campak-campak. Pasport ya rosak pasport aku nanti. So bilik nombor 235, dia bagi 4 tiket untuk shuttle nak pergi airport balik ke apa esok. Room number 235, breakfast pukul berapa tak tahu, semua dia explain kat sini. Okay, jom pergi bilik 235. Belakang kot 235. Betul. Oh, pintu sama kali dengan dinding. First day in Barcelona. Tapi meh, Vanija nak lalu. Ni buka baju dulu meh. Ni dah tidur. Ni masih bertenaga. Vanila, suruh abang Yemi take off baju. Dia jumpa dah aku dia. Wah. Tulis kat bawah, tulis kat bawah. Sedap. Sedap macam mana sedap? Sedap. Good night. Sleep, Vanilla, sleep. Abang Imin sleep macam mana? Vanilla. Oh,